两代首相马哈迪和纳吉在刚刚过去的第14届全国大选交手，这政权还没有顺利转移，今天一早就来到了马纳呢，就是马纳记者会，看看他俩如何隔空交火。Tidak ada sebuah parti yang dapat majoriti, simple majoriti, maka Sri Perdana Baginda yang Tuan Agong akan buat keputusan siapa yang bakal dilantik oleh Tuanku sebagai Perdana Menteri. Pakatan Harapan by itself, 121 seats, to that will be added 14 seats of Warisan and a few seats from the smaller parties in Sabah. So we have well over 135 members.政权移交大家都关注，当然还有希望联盟一直挂在嘴边的 GST 消费税，一系列的竞选宣言，他们又有什么好说的？sekarang ini rakyat menunggu janji-janji itu dilaksanakan seperti mana yang telah terkandung dalam manifesto mereka dan dalam ucapan-ucapan mereka. Yes, it's no rolling back, it's a cancellation.截至5月10号清晨4点，选委会公布的最后成绩，在222个国席中，西盟拿下113席，盟友沙巴民兴党赢得8席，国政赢得79席，一党18席，国家团结党1席，另外还有3名独立人士。目前没有任何一个政党获得多数执政权。